Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video yang lepas, kita tengok mengenai digital nomad dan human cloud platform kan. Okey, hari ni saya nak ceritakan mengenai gig economy. Saya rasa perkataan gig economy ni semua orang pernah dengar lah kan. Sejak adanya digital application, contoh macam Gojek ke, Foodpanda ke kan, banyak yang rider ni kan dia orang panggil gig workers. Tapi gig economy lebih luas lah kan. Contoh kalau tengok macam Airbnb pun, orang yang provide rumah tu pun dia masuk dalam gig economy juga. Gigging ni asal-asalnya daripada dunia muzik kan. Gig ni macam live performance or recording kan, yang pendek, maksudnya performance yang pendek-pendek. Jadi gig work ni boleh ditaklifkan kepada kerja-kerja yang short term ataupun flexible, or kerja yang free, kita ikut platform kan. Sekarang kita tengok banyak gig work ni refer to kerja-kerja yang kita boleh pilih sendiri kan, ikut masa kita sendiri kan, dan kita dibayar ikut banyak mana yang kita buat. Kalau kita tengok sejarah syarikat dan pekerjaan dalam beberapa ratus tahun ni, zaman dulu memang manusia semua freelancer kan, tak ada pekerjaan yang tetap kan, semua boleh dikatakan macam gig economy lah. Tapi lepas ada company dan ada industrialize kan, manusia dah start ada kerja secara tetap. Kalau kat Jepun dia panggil shushin koyo, kebanyakan masuk company sampai bersara kerja kat company tu. Tapi zaman digital sekarang ni, company pun tak tahan lama kan, company akan rosak, akan di-disrupt, ditukar. So sistem tu dah tak boleh pakai lagi kan. Jadi kalau tengok dalam 10 tahun 20 tahun ni dah banyak macam part time, even full time pun selalunya after 3-4 tahun dapat pengalaman lompat. Benda-benda ni dah jadi normal. Dan saya ingat lagi masa kat Jepun zaman Koizumi Shusho kan, dia kisahkan maksudnya dia bagi bebas, maksudnya tak sebenarnya company kena hire full time, dia ada macam part time, flexible kan, dia panggil pato tu. Dengan dia buat macam tu, company dia ambil peluang, dia tukar daripada fixed cost dia ke flexible cost, menyebabkan banyak masalah dalam society juga. Dia ada antara orang yang senang dan orang yang susah. Gap tu akan jadi lagi teruk. Similar benda yang berlaku sekarang bila ada gig app kan, macam Foodpanda ke Gojek kan, banyak orang jadi riders. Nampak macam flexible kan, boleh ikut suka hati kita. Grab pun kita guna kereta kita kan, bila kita nak dapat duit lebih sikit, kita bawa kereta malam ke, lepas kerja ke. Benda-benda ni bagi side income yang lebih kan. Kira bagus lah kan, dia tambah pekerjaan baru dan kita boleh pilih dan kita boleh buat side income. So apa masalah dia kan? Kalau semua ada masa, saya cadangkan tengok satu YouTube, dia panggil Why Gig Economy is a Scam oleh James Bloodworth. Dia ni jurnalis tapi dia menyamar jadi pekerja gig. Dia masuk Amazon sekejap, kemudian dia jadi Uber driver. Basically reality ni indah khabar dari rupa lah kan. Walaupun ekonomi dikatakan macam tak ada atas bawah kan, dia panggil associate dan dia guna perkataan-perkataan yang positif. Tapi basically bila kerja, dia memang very dry lah. Kerja pun tetap dan kena buat kerja tu, kalau salah sikit kena buang kan. So benda-benda ni adalah reality. Kalau kita tengok riders kita pun memang berjuang lah, siang malam hujan kan. Banyak kali saya tengok traffic light pun dia orang langgar sebab nak kejar normal kan. So adakah benda-benda ni sebenarnya membina ekonomi negara kita dan membina orang tu sendiri? Inilah masalah yang berlaku sekarang kat seluruh dunia. Kebanyakan gig workers ni, dia orang dah start strike kat Europe, kat US. First, dia orang underpaid sebab kebanyakan duit diambil oleh company tu, dia orang dibayar minimum. Dan masalah kedua, selama 100 tahun lebih ni manusia lalui macam-macam peperangan, even slavery kan, hamba kan. Disebabkan oleh itu banyak undang-undang dibuat untuk protect human ni kan, human rights, workers right kan. Tapi malangnya bila gig ekonomi ni datang, dia jadi macam magic tau. Sebabkan di independent, dia tak di-protect. So bukannya full time or ada employment contract, menyebabkan dia orang ni freelancer, dia dibayar oleh by time yang dia kerja tu, dan dia tak di-protectkan oleh apa-apa pun. Pension dia macam mana, insurans dia macam mana, MC dia macam mana kan, semuanya tak ada. Kebanyakan boleh katakan 90% lebih tak dilindungi kan. Kalau kita tengok Grab pun sama juga, dia sharing ekonomi kan. Macam mana dia punya strategi adalah dia mengubah orang biasa yang ada kereta ni jadi driver kan. Satu, dia disrupt industri yang sedia ada, dan dalam masa yang sama dia bagi peluang untuk orang lain buat tambahan. Tapi bayangkan kalau kita full time buat kan, bayangkan kita full time buat Foodpanda. So dia dah lawan kan asal-asal punya makna. Dari segi gaji tak semestinya dia tak ada duit kan. Ada saya dengar sampai 3,000 ke 5,000 kalau yang pulun boleh dapat kan. Tapi kos-kos, banyak kos-kos yang tak nampak kan, yang
dia tak nampak riski yang dia ambil kan. Selain daripada kos kenderaan, minyak, maintenance, kesihatan dia, apa lagi yang agak-agak yang dia hilang kan. Pada pendapat saya, dia hilang masa depan dia lah kan, future dia. Kalau seorang tu memang dia tak ada skill apa-apa kan, memang dia boleh drive saja, itu je dia boleh buat, benda tu tak ada masalah apa, at least dia dapat kerja, dia dapat rezeki kan. Tapi yang saya nampak masalah sekarang, student-student yang graduate tak ada kerja. Bayangkanlah dalam usia yang muda kena banyak fail, put hands on dalam kerja, belajar sesuatu ilmu yang baru dan try and error satu technical tu, peluang tu dicuri ataupun hilang lah kan. Menyebabkan one day bila mereka sepatutnya ada satu skill, satu pengalaman, tapi dia orang just berpengalaman bawa motor, bawa kereta. Of course dia orang dapat duit, tapi adakah benda ni akan memberi advance kan, memberi mereka pengetahuan yang baru? Saya rasa tak lah kan. Malahan bila mereka satu umur, bila dia orang letih, dia orang nak shift ke kerja lain, susah kan. Kalau kita sedar gig economy fundamental dia mengecilkan peluang syarikat, maksudnya fixed cost tu dikurangkan. Apa yang boleh standardize dia keluarkan, dia jadi variable cost. Bila perlu dia bayar banyak, bila tak perlu dia bayar sikit. Sama macam server lah, sama macam software lah, tapi dia buat kat manusia kan. Adakah kesan dia tu bagus? Kalau kita tengok macam video lepas saya ceritakan mengenai designer or high value, high skill people, benda ni sangatlah bagus sebab dia orang ada freedom, boleh pilih klien dia orang masing-masing dan dapat payment yang mahal. Tapi bagi kerja-kerja yang mudah seperti driving kan, mungkin future serving, apa-apa kerja yang simple, apa akan jadi kan? Mereka ni tak di value kan, hak-hak mereka tak dijaga kan, dan kerajaan pun tak boleh buat apa-apa sebab jadi macam freelance kan. Kalau kita peratusan gig ekonomi ni memang grow sangat cepat, fixed work dan kerja-kerja even temporary agreement pun tak ada. Kebanyakan makin lama makin ke freelance dan ke gig ekonomi. Nampak bagus, tapi masalah sekarang banyak society system yang tak boleh nak cover kan. Yang saya paling risau adalah anak muda lah kan. Sepatutnya kena explore banyak. Even masa kat universiti saya pun dulu pernah buat part time, tapi kita kerja kat restoran ke kita buat kan, kita learn something lah dalam kerja tu kan. Tapi bila gig ekonomi tu kita tak boleh buat apa, kita kena follow SOP tu saja. Kita tak boleh lebih pada SOP tu, kita tak boleh lagi plus alpha kan. Of course dalam zaman COVID ni, daripada tak ada kerja kita dapat satu kerja baru. Tapi sebenarnya kalau tengok segi makro pun, benda ni bukannya kerja baru kan, dia just ambil kerja orang lain, ditukar. Ada orang hilang kerja akibat gig ekonomi tu, menyebabkan ada kerugian yang kita tak nampak lah kan. So dia bukannya create value baru, dia cuma transferring lah. Benda ni trend satu dunia, kita tak boleh nak lawan sangat. Jadi yang saya nampak realistik adalah macam mana dalam masa depan polisi-polisi kerajaan masuk untuk audit benda-benda ni, untuk protect worker-worker dalam gig ekonomi ni. Dan satu lagi adalah persaingan lah. Kalau kita tengok gig ekonomi ni, persaingan dia masih kurang. So bila banyak company yang masuk dalam gig ekonomi ni buat model yang similar, jadi cost tu akan lebih murah. Dan untuk dapatkan riders ke, dapatkan gig workers ni boleh pilih yang bagi benefit banyak kan. Macam Uber dengan Lyft lah kan. Lyft ni lebih beri benefit kepada driver daripada Uber sikit, menyebabkan dia ada persaingan kat situ. So benda-benda ni makin lama makin banyak lah. Kita kena faham, walaupun gig ekonomi ni menggunakan digital teknologi, tak semestinya dia adalah model yang baru. Dia gunakan old model, maksudnya orang tengah ambil untung banyak kan. Dia tak share wealth tu kat semua sama rata. Itu adalah masalah ataupun challenge untuk masa depan lah. Macam mana kita guna teknologi untuk share wealth tu dengan lebih balance ya. Bukan saja polisi kerajaan, malah teknologi, contoh teknologi seperti blockchain dan sebagainya, yang bagi semua orang yang dalam ekosistem tu dapat share benefit tu dengan automatik tanpa orang tengah ni ambil banyak. So kalau kita tengok gig ekonomi, kita nampak reality dia kan. Walaupun dia adalah cool, freedom, flexibility, tapi dia ada dia punya negative part dia yang memang bagi worker dia jadi poor, working poor. Benda ni macam saya cerita yang dua video lepas lah, salah satu masalah bila teknologi AI ambil alih. Dan yang paling menakutkan dari segi jangka masa panjang nanti, apa yang gig workers ni buat ni, yang basic work senang-senang ni akan di automate kan. Contoh driver, kereta sekarang dah ada banyak kereta autonomous yang ditry tanpa driver yang bawa barang ni, drone. So teknologi ni akan replace gig worker ni. Menakutkan lah kan. So kita kena fikirlah macam mana nak gunakan teknologi ni, bukan untuk menyusahkan manusia, macam mana nak bagi kita life kita lebih baik, lebih happy dan lebih balance kan. Saya rasa ada digital strategi ataupun digital ekonomi yang lain untuk selesaikan masalah. Okey, setakat ni dulu. Kita jumpa lagi untuk video akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera.